saja tidur. Kok tengah ya? Lagi. Ada. Kameraman cepat lagi. Kesalahan. Okay, siapa dulu? Ini. Okay. Iman. Okay, binatang apa? Dia berkaki dua. Okay, dia tinggal dekat kawasan sejuk. Okay, selamat. Okay, baby. Okay. Okay, binatang apa? Dia bersayap. Tapi okay, dia makan serangga. Belalang. Okay, dia ni. Okay, dia badan dia belang. Okay, salah. Two hours later. Baby, macam mana kita nak pakai? Dia tak boleh kat tengah-tengah. Bruh. Dia ni tak payah. Tak pasti. Abang, tak pasti tak payah ke mana. Sebab kalau kita tak payah sini, nanti jatuh. Run. Like, comment, dan share. Bye-bye.